Sebab tu kita dalam bab akidah tak boleh konformi. Dalam bab ibadah ada orang ni level dia tinggi dah. Ya. Dari situlah asas mengapa Allah Taala memasukkan amal-amal yang baik, sembahyang, zakat, puasa, haji yang dibuat kemudian selepas ta'budallah wa la tusyriku bihi syai'a. Kamu sembah Allah, tak syirik kepada dia dengan sesuatu lain. Asas, lepas tu mari sembahyang, mari zakat, mari puasa, mari haji. Semua tu boleh pahala sebab asas dia tauhid. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Kita bersyukur sekali lagi kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala masih lagi beri peluang kepada kita untuk kita meneruskan kehidupan kita sampai kali ini. Alhamdulillah. Mudah-mudahan dengan peluang hidup yang masih diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita, dapat kita menunaikan tanggungjawab dan mengabdikan diri kepada dia, mendekatkan diri kepada dia lebih baik dan lebih dekat lagi insya-Allah. Dan mudah-mudahan apa yang kita buat itu dimasukkan dalam amal-amal soleh kita insya-Allah dan diberi ganjaran di akhirat nanti. Mudah-mudahan. Kita berada di bulan September. Baru saja menyambut merdeka. 31 Ogos setiap tahun kita sambut merdeka Malaysia. Merdeka artinya kita bebas daripada penjajahan kuasa lain. Malaysia dijajah oleh British, Indonesia oleh Belanda dan ada negara-negara lain, Perancis dan sebagainya. Maka 31 Ogos dideklar sebagai Hari Merdeka. Artinya kita tidak lagi dipimpin oleh British. Kita dipimpin oleh orang kita sendiri. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Maknanya sepatutnya kita boleh buat sebagaimana yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebabnya ialah yang pimpin tu orang kita, orang Islam. Bila orang Islam dia tahu apa benda yang Allah Subhanahu Wa Taala suruh buat. Jadi sepatutnya kita makin merdeka, makin dekat, makin merdeka, makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana yang dikatakan oleh Said Naqib Al-Atas. Dia meletakkan makna merdeka itu ialah ikhtiar. Bukan ahrar. Ikhtiar artinya pilihan. Orang yang merdeka itu ialah orang yang memilih syariat Allah Subhanahu Wa Taala dalam kehidupan dia. Bukan mana ahrar. Ahrar artinya bebas. Bebas artinya dia boleh buat belaka. Semayang pun dia semayang, nombor ekor pun dia ambil juga maknanya. Itu bebas. Ikut suka aku lah. Ini rumah aku. Ikut suka aku, aku nak buat benda pun. Itu bebas. Itu ahrar. Hur.
Tapi merdeka yang disebut oleh Said Naqib Al-Attas ialah al-ikhtiar. Kita hanya memilih semua perkara yang disukai dan diredai oleh Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Maknanya sepatutnya kita ni makin dah 60 tahun merdeka ni. 60 tahun merdeka ni. Makin dekat, makin dekat, makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan orang-orang bukan Islam pun makin faham, makin faham, makin faham. Eh, tidak banyak songeh sangat kepada perkara-perkara yang berkaitan dengan agama Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi apa yang berlaku? Ha, ni hadis 40 ni. Hadis 40 ni kita baca berapa tahun ni? Bertahun-tahun dah baca ni. Hadis 40 ni. Kementerian Pendidikan nak masukkan dalam silbus sekolah kebangsaan. Dah, hadis 40. Cara mana tu, wallahualam lah pelaksanaan dia. Ha, tapi nak masukkan hadis 40 dalam silibus sekolah kebangsaan. Ada di kalangan orang bukan Islam, tak setuju. Tak setuju. Tak setuju nak masuk hadis 40 ni dalam silibus sekolah kebangsaan. Tak setuju. Dia faham ke hadis ni? Orang yang tak setuju dibaca ke hadis-hadis ni? Mana dibaca juga hadis ni mana? Dibaca dah. Dia advance pada kita baca hadis ni. Tak. Kita dah habis lagi baca, baca habis dah. Maka dia kata tak boleh letak 40 ni. Kena buang 5. Nah, katanya. Tak, kena buang beberapa hadis. Katanya 5 hadis. Kerana hadis-hadis 5 itu tidak menggerak ke arah perpaduan masyarakat Malaysia. Katanya. La ilaha illallah. Dia pula buat hukum maknanya. Tak, dia pula buat hukum. Sedangkan Nabi SAW ialah seorang, kalau Wadhanu kata, bapak perpaduan maknanya. Wadhanu kata, bapak perpaduan. Dia mengeratkan antara orang muhajirin dengan orang ansar. Mengeratkan hubungan antara orang Islam dengan orang Yahudi. Nabi SAW. Tiba-tiba hari ini sebahagian daripada orang yang bukan Islam tak setuju masukkan hadis 40 ni, jangan jadi 40, hadis 35 sahaja dalam silibus sekolah kebangsaan. Jadi maksudnya kita masih belum merdeka lagi. Kalau kementerian ikut dorok. Kalau kementerian ikutlah. Kalau katanya tak ikut, alhamdulillah. Tak ikut, alhamdulillah. Kalau ikut, maknanya tak ikut. Pasal apa? Kita kena ikut orang yang bukan Islam untuk menentukan silibus agama kepada sekolah kebangsaan. Mudah-mudahan jangan ikutlah. Jangan ikut. Kita buat apa yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Itu maksudnya merdeka, artinya kita makin dekat, makin dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, dan memperbanyakkan hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Barulah kita merdeka, artinya kita buang semua semua perkara-perkara yang tidak kena mengena dengan Allah dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebab itu antara kata-kata merdeka ini ialah diambil daripada perkataan Rubi'i bin Amir dalam perang Yarmuk. Persilaan perang Yarmuk antara orang Islam dengan Rom. Ketua Rom ni namanya Rustum. Masa Hudnah, masa bererti perang, dia panggil wakil daripada orang Islam. Amru bin Al-As dia atau Rubi'i bin Amir atau ke tempat Rustum. Rubi'i bin Amir naik kuda dia masuk dalam kemah Rustum dan dipacok lembing dia atas bata. Lembing dia atas bata tu dia turun, dia ikat kuda dia
di pedang dia, di lembing gitu. Dan dia pegang pedang. Orang Rom kata, buang pedang. Nak cakap dengan raja kita ni, buang pedang. Kata Rabi'i bin Amir, aku biasa cakap pedang ada dengan aku. Kalau musuh buang pedang ni, aku balik. Mana hebat dia. Tak, hebat dia. Aku cakap biasa pedang ada. Kalau musuh aku buang pedang ni, aku balik. Malah cakap. Ha, itu hebat. Allahu Akbar. Lalu ditanya, kenapa kamu datang? Kata Rabi'i bin Amir. Dikatakan satu kata-kata emas yang boleh ditulis dengan tinta emas. Maknanya kata-kata yang mahal disebut oleh Rabi'i bin Amir, menunjukkan bebasnya kita. Innallaha qad ib'athakana linukhrija man syaa min ibadatil ibad ila ibadatillah wa min juril adyan ila adlil islam wa min dhiqid dunya ila si'atiha wal akhirah. Kata-kata keramat daripada Rabi'i bin Amir depan Raja Rom. Sebab apa datang ni? Kata Rabi'i bin Amir, Allah telah bangkitkan kami, Allah telah utuskan kami untuk mengeluarkan siapa yang nak, siapa yang mahu. Min ibadatil ibad ila ibadatillah. Daripada penyembahan sesama manusia, makhluk, kepada penyembahan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Pengabdian diri hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Hadis hari itu baca ni. Dah, minggu bulan lepas. Hadis baca ni. Muaz bin Jabal tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, tunjukkan satu amalan kepada aku. Amalan ini boleh menyelamat, boleh masukkan aku dalam syurga dan menjauhkan aku daripada api neraka." Nabi kata, mu tanya soalan besar ni. Soalan besar ni. Sa'al ta'an azimin. Mu tanya benda besar ni. Nabi kata, amalan yang maha itu ialah an ta'budallah. Ta'budallaha la tushriku bihi syai'ah. Mu sembah, mu abdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jangan syirik kepada Allah dengan sesuatu. Sebab itu sama kata-kata Rabi'i bin Amir. Kami datang ini untuk mengeluarkan siapa yang nak, siapa yang mau. Min ibadatil ibad, daripada penyembahan sesama manusia, sama makhluk. Tak kiralah apa-apa. Apa nak batu ke kayu ke, hawa nafsu ke, makhluk bukan Allah Taala. Ila ibadatillah, kepada pengabdian hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu tak boleh tunduk kepada manusia, kita tunduk kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sama juga dengan Ja'far bin Abi Talib. Ali, Ja'far bin Ali bin Abi Talib, masa hijrah yang pertama ke Habsyah, suruh tunduk kepada Raja Habsyah. Ya, kata Ja'far bin Ali bin Abi Talib, kami kaum yang tak tunduk melainkan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala sahaja. Allahu Akbar. Itulah kita nak ajak, maknanya semuanya kembali kepada Allah, mengabdikan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, baru merdeka. Baru merdeka. Min juril adyan ila adlil Islam, daripada kezaliman agama-agama kepada keadilan Islam. Tu kata-kata Rabi'i bin Amir. Min juril adyan, daripada kezaliman agama-agama. Jur, kezaliman. Al-adyan, plural kepada din. Din, satu agama. Adyan, agama-agama. Ila adlil Islam, kepada keadilan Islam. Zalim lawan dia adil. Zalim lawan dia adil. Adilnya siapa dia? Islam. Orang lain zalim. Ah, sudah.
Bahaya. Bahaya. Ya, tiga art ni. Maknanya. Ha, zalim. Agama lain, zalim. Siapa kata? Rubi'i bin Amir kata. Zalim macam mana? Kenapa zalim? Sebabnya ialah sepatutnya agama dia pandu manusia kepada berjumpa dengan Tuhan dia. Agama-agama ni sepatutnya dia pandu kehidupan kita ni sehingga kita berjumpa dengan Tuhan kita. Tuhan kita apa dia? Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang menghidupkan kita? Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang bagi makan kita? Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang bagi minum? Allah Subhanahu Wa Taala. Siapa yang bagi kerja? Allah Subhanahu Wa Taala. Mana-mana kerajaan bagi kerja? Tak, kerajaan tu ialah sebab musabab sahaja. Yang beri kerja, Allah Subhanahu Wa Taala. Yang bagi rezeki, Allah Subhanahu Wa Taala. Yang bagi kekuatan kepada kita ni, Allah Subhanahu Wa Taala. Sepatut manusia ni semua kenal Allah Subhanahu Wa Taala sebagai Khalik, sebagai yang mencipta dia dan yang memberi segala-galanya. Tetapi agama lain dia menghalang orang tu daripada kenal Allah Subhanahu Wa Taala. Zalim. Oh, bahaya ni. Dah, balik. Itulah. Maknanya, dia menghalang dan menyekat. Sepatutnya kena Allah. Tapi tak kena Allah Ta'ala. Tak kena Allah Ta'ala sebab dia ikut orang lain. Maka, agama-agama lain. Juril adyan ila adlil Islam. Kepada keadilan Islam. Dan min diqi dunya. Daripada kesempitan dunia. Ila si'atiha. Kepada keluasan dunia wal akhirah. Orang yang ikut agama Allah Ta'ala ni, dia akan tenang. Dia akan tenang. Maknanya orang yang beriman kepada Allah SWT, dia akan tenang. Susah, dia sabar. Kaya, dia bersyukur kepada Allah SWT. Itu sepatutnya gitu. Tak, sepatutnya, bila susah, dia sabar. Dia tak curi orang. Sebagai berlaku pada sahabat-sahabat radhiyallahu anhum ketika orang musyrikin sekat ekonomi. Tak boleh berlaku perniagaan dengan orang Islam. Ditulis surat perjanjian, digantung dalam Kaabah. Sehingga orang Islam makan daun-daun kayu dan akar-akar kayu. Allahu Akbar. Tak boleh buat bisnes dengan orang musyrikin. Sehingga Allah mari bantuan anak-anak pergi makan surat tu. Habis surat tu. Allahu Akbar. Barulah boleh mula bermuamalah perniagaan dengan orang Quraisy. Tak curi. Apa orang apa tak curi. Tak, pasal apa? Iman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Senang bersyukur pada Allah Subhanahu Wa Taala pula. Hari ni kita dok kuat iman. Lapor curi lalu. Lapor curi lalu. Tak ada air kat taman, balos lalu. Lagi air mari atas, bergaduh. Kisnya ialah potong kiu. Potong kiu. Kenapa? Sebab iman kita tu tidak mencerna kepada perlakuan yang sepatutnya kita buat. Allahu Akbar. Itulah dia yang dibawa oleh Islam. Yang diungkapkan oleh Rub'i bin Amir kepada Raja Rom, iaitu untuk membawa manusia kembali kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Allahu Akbar. Mudah-mudahan kita faham apa yang kita nak pegang dan tahu ke mana kita nak bawa diri kita, insya-Allah. Ada isu sekarang ni, kita berada di bulan Safar. Bulan Safar ni esok hari Rabu terakhir bulan Safar. Benda ni senyap lama dah. Timbul semula. Diviralkan semula dalam WhatsApp hari ni. Dalam WhatsApp mudah ni cakap muatu. Jadi asal kitab. Kita apa nama lupa kitab tu. Disebut bahawa pada esok hari
berkumpulnya bala. Bala. Banyak penyakit-penyakit dan bala-bala, beratus bala. Dan diturunkan pada hari Rabu terakhir pada bulan Safar. Jadi kitab itu pula menganjurkan kita kena sembahyang sunat. Sembahyang sunat rakaat yang pertama kena baca surah Al-Fatihah dan baca surah apa benda tengoklah. Berulang kali-kali gitulah. Kena ulang-ulang-ulang-ulang untuk menjauhkan kita daripada bala yang diturunkan pada bulan Safar ni. Dulu berlaku tahun 70-an, tahun 80-an dulu memang berlaku perkara ni. Ana sempat mandi sapu. Ana sempat sekolah rendah tu sempat juga, maknanya hari Rabu terakhir tu mak panggil, "Hai, mandi belaka." Tak. Pakai kain saham, jeru orang belendi kita. Mandi tolak bala hari sapu. Tak ada, tak ada. Lepas tu kita belajar, memang ada hadis yang sahih. Tak ada apa-apa esok hari Rabu akhir Safar, tak berlaku apa-apa. Tidak ada ta'irin wala ada lagi hadis. Maknanya tak ada masalah apa-apa. Macam hari-hari biasa sahaja. Jadi kalau ada terima viral video ataupun apa-apa, itu adalah hanya pandangan setengah arifin dipanggil. Ba'dul arifin, setengah orang yang arif dan bukan dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mungkin juga pada masa itu berlakunya peristiwa-peristiwa yang tak baik dengan pengalaman mereka. Kebetulan mungkin 2 tahun. Ayabu bulan sapa akhir berlaku gini. Tahun depan berlaku gini. Dia buat andaian. Ayabu akhir berlaku musibah. Itu mungkin pengalaman peribadi yang tak boleh diumumkan kepada orang lain. Wallahu a'lam bissawab. Tak ada. Dan benda tu tak berlaku dah hari ni. Mandi Rabu akhir Safar tak berlaku dah. Jangan dihidupkan semula benda-benda yang khurafat macam tu. Wallahu a'lam. Dan satu lagi ialah ada juga diwairakan perkataan Allah. Kita panggil Allah, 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 Allah. Allah, Allah, Allah. Dia sebenarnya Allah. Banyak sikit. Allah, Allahu Akbar. Bukan Allahu Akbar. Allahu Akbar, jadi pendek belaka. Dia alif, lam, lam, he. Alif, lam, lam yang kedua tu ada fatah atas dia. Maka sebutan yang betulnya ialah Allahu Akbar. Kena panjang yang kedua. Bukan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Itu orang latah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Orang latah. Orang betulnya Allahu Akbar. Panjang sikit. Tapi lah orang Melayu kita ni lidah dia gitulah. Tak? Dia panggil nak mudah. Nak mudah. Jadi nak mudah satu hal. Tapi kita kena sebut yang betul lah. Abdullah panggil doloh ya. Tak? Abdullah panggil doloh ya. Dan doloh dengan Abdullah orang lain-lain ke? Orang tula je. Tak? Siapa je ni? Doloh. Nama dia? Abdullah. Orang lain-lain ke? Orang yang sama. Itu lidah orang Melayu. Tapi kalau moleknya kita betul lah. Abdullah. Fatimah. Fatimah. Siapa dia? Timah. Timah. Nama Fatimah Syomel di Timah. Dah Timah mari mana tu? Tak, pada Fatimah. Panjang Fatimah. Ummu Kulsum. Ummu Kulsum. Kulsum. Ummu Kulsum. Ummu Kulsum. Ummu Kulsum. Jadi, dah makna lidah orang Melayu ni bukan lidah Arab. Bukan lidah Arab. Tapi dalam bab-bab yang tertentu memang kita kena perbetulkan dia. Tak? Allahu Akbar. Semayang. Allahu Akbar. Jangan Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Jadi takut tak diterima oleh Allah Subhanahu wa Taala. Perbetulkan insya-Allah. Wallahu a'lam bissawab. Kita sambung hadis kita daripada Muaz bin Jabal. Dia tanya Nabi sallallahu alaihi wasallam,
satu amalan yang boleh masukkan dia dalam syurga dan menjauhkan dia daripada api neraka. Kita baca dah hadis ni sampai kepada pertengahan dia. Yang pertama, beribadah dengan ikhlas. Perkara yang mengenai amal untuk masuk ke syurga. Perkara yang mengenai amal untuk masuk syurga. Tajuk dia. Yang pertama, beribadat dengan ikhlas. Menurut keterangan hadis tersebut, bahawa Muaz bin Jabal telah meminta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam supaya diberitahu kepadanya amal yang masukkan dia ke syurga dan menjauhkan dia daripada neraka, yang sememangnya tidak ada perkara apapun yang lebih besar bertanya satu perkara yang besar. Soalah, tak, kehidupan kita ni semua sekali ni daripada kita kecil sampai kita mati, tujuan kita syurga Allah SWT. Benar soal. Walaupun kita nak piti banyak atas dunia ni, nak kereta sedap atas dunia ni, nak isteri ramah atas dunia ni, hak tu, hak dunia-dunia, tapi akhirat tu nak syurga Allah Subhanahu wa Taala. Benar soal. Iaitu tentang kemasukan dalam syurga, menjauhkan dari neraka, yang sememangnya tidak ada perkara apapun yang lebih besar dan lebih penting daripada perkara tersebut. Ada syurga lah yang paling besar. Nah, sebab tu bulan puasa Aisyah tanya, ya Rasulullah, kalau jumpalah dengan malam qada, apa doa nak baca? Nah, doa apa yang baca? Mintalah syurga Allah Subhanahu wa Taala. Dah, mana besarnya. Hak lain, ada hak apa nama ni, kehidupan dunia ni, hak tu kecil. Hak besarnya ialah nak masuk syurga Allah Subhanahu wa Taala. Malam qada, dak malam qada. Allahu akbar. Orang kita malam qada mitok dah lari. Ada cerita orang lama-lama, dia nak mitok malam qada ni, mitok panjang kok dia. La ilaha illallah. Nung duduk kat laut. Kalau air masih air laut dia tawar, malam qada je. Duduk petik air laut ni. Tawar air laut. Ya Allah, tak panjanglah aku. Panjang sampai ke tumit kok dia. Susah pula nak pakai selurung. Maknanya. Tahun depan, tunggu pula. Tunggu pula. Tak. Tengok ni, laut ni. Tawa pula minta, ya Allah, pendeklah ya Allah. Pendek macam landa jarum pula dah. Kalau tahun lepas, tunggu pula. Tak, tunggu pula. Ya Allah, takut balik asal. Tiga tahun rugi. Minta benda kalau tak pakai. La ilaha illallah. Sebab tu Nabi kata, ajak Aisyah masuk ke syurga. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Minta keampunan daripada Allah Subhanahu wa Taala. Sesungguhnya perkara itu adalah mudah atas orang yang Allah Subhanahu wa Taala mudahkan kepadanya dengan ditunjukkan atau diberikan taufik untuk ia berusaha dan beramal hingga berjaya masuk ke syurga, terhindar dari neraka. Sebaliknya, orang yang tiada dimudahkan Allah, tiadalah mudah baginya untuk ia melakukan amal. Allahu Akbar. Jadi, soal kemudahan untuk beramal adalah soal taufik atau hidayah yang sangat diperlukan. Amalan-amalan ni, berat ringan amalan ni, dia bukan berdasarkan kepada amalan tu sendiri, tetapi ianya bergantung kepada taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu wa Taala. Bila Allah Subhanahu wa Taala beri taufik dan hidayah kepada seseorang untuk beramal, ringan halu. Jadi mudah halu.
Bila Allah tak bagi taufik, tak bagi hidayah, berakal. Allahu Akbar. Sebab tu kita kena minta taufik dan hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah beri kepada kita untuk kita mudah beramal perkara yang disuruh oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Tak. Orang hok sedar, orang hok sedar kediang ni. Ya. Dulu masa muda-muda tak sedar. Tak sedar. Payah nak semayang, payah. Masa muda-muda gitu payah. Berat. Nak semayang berat. Orang semayang tak semayang. Berat. Masuk umur 60, umur 55, accident. Accident. Sebab accident. Nak mati lele. Dah, nak mati lele dah. Duduk hospital. Kaki dua-dua kata. Mari taufik dan hidayah. Lepas tu, nak semayang aja. Allah, nasib baiklah Allah. Allah bagi satu petunjuk, turning point. Dah, accident maknanya mati dah. Allah bagi nyawa baru. Lalu dia ingat, nak semayang, nak semayang, nak semayang. Jadi mudah lah semayang. Tak? Allahu Akbar. Jihad fi sabilillah. Perang. Kalau kita ni berat ke ringan? Untuk kita berat ke ringan? Ay, berat. Berat. Kalau katakanlah, kerajaan bagi laluan. No, plastik tu perang Israel. Tak? Kerajaan kata, siapa dia nak pergi perang dengan Israel, sila daftar. Ha. Saya rasa Ana ni nombor yang ke-111. 111. Lepas tu kerajaan kata, 100 orang je. Hak sebelah orang ni tak masuk. Alhamdulillah. Nampak tak? Nak fikir tu, rumah, kereta, anak-anak. Allah, dia berat. Berat. Sungguh ni berat. Sahabat radhiyallahu anhu malam semalam nikah bersama isteri dia. Pagi esok dengar semboyan perang jihad, terjun di jihad. Tak ada mandi wajib, malaikat yang mandikan dia. Ingat tadi. Sebab tu amal ni dia bukan amalan tu yang berat ringan. Taufik dan hidayah daripada Allah Ta'ala tu yang menjadikan kita ringan ataupun berat. Allahu Akbar. Duha dua rakaat. Salat duha dua rakaat. Berat ke ringan? Dua rakaat ringan je. Dua rakaat ringan je. Tapi kita tak buat. Berat. Berat. Ay, pakai baju jabat nak ukur lagi. Air semayang pula. Ay, payuh buka stocking. Jadi berat. Padahal ada benda pun. Buka ringan. Ringan je. Dua rakaat. Dan pegang dah sepanas, payuh dah nak pergi mayang ni. Nampak tak? Padahal ianya dua rakaat je. Nampak tak? Allahu Akbar. Lepas tu anak respect seorang pemain kereta. Pemain kereta. Kerja pemain kereta minyak, minyak hitam. Nampak tak? 12:30 dia berhenti. Tak, dia berhenti. Pergi sembahyang zuhur. Mu'ah. Allahu Akbar. Anak kata, anak respect dia. Tak, pasal apa? Kerja dia pemain. Kalau kerja dia berjabat, pergi sembahyang zuhur berjemaah, biasa. Biasa. Pasal apa? Ada benda-benda kita rasa sangang je. Ni kerja pemain. Nak kena mandi dulu, basuh sabung dulu, minyak hitam ni. Tak. Nak kena prepare diri, pergi sembahyang berjemaah zuhur. Allahu Akbar. Itu orang hebat. Tak. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mempermudahkan baginya laluan ke syurga insya-Allah. Jadi soal amalan berat ringan itu ialah soal hidayah dan taufik daripada Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat-sangat kita perlukan daripada Allah. Dan kerananya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri dalam doanya memohon juga kemudahan ini dengan katanya wahdini wayassiril huda li, dan tunjukkanlah daku dan mudahkanlah petunjuk itu bagiku. Wahdini, yakni tunjukkanlah kepadaku. Wayassiril huda, dan permudahkanlah petunjuk li kepadaku. Maksudnya Nabi sendiri pun
minta hidayah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Demikian pula Ibnu Umar dalam doanya ia berkata, Ibnu Umar dia doa kepada Ta'ala, Allahumma yassir li lil yusra, Allahumma yassir li lil yusra wa jannibni al usra. Ya Allah, mudahkanlah aku bagi kemudahan dan jauhkanlah aku daripada kepayahan. Maknanya minta biar Allah mudah ke kita untuk beramal, dan minta Allah jauhkan daripada rasa susah untuk kita beramal. Kemudian itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menerang kepada Muaz asas utama bagi agama Islam. Asas utama bagi agama Islam iaitu engkau menyembah Allah. Tiada engkau mempersekutukan dengan Allah itu akan sesuatu. Ini asas dia. Iaitu beribadat kepada Allah, tak syirik kepada Allah dengan sesuatu. Barulah Allah terima. Baik mana pun syirik, Allah tak terima. Sebab tu orang bukan Islam tu, mereka syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak terima dia. Allahu Akbar. Siang kadang-kadang. Kawan-kawan kita, tak. Kawan kita, saya, dia tak mau terima. Kita kabur dia tak mau terima. Allahu Akbar. Siang. Orang baik. Orang baik. Kalau kita nak punya duit dengan dia, mudah je. Mudah daripada adik-adik kita. Adik-adik kita tak boleh bagi duit pinjam itu. Tak, dia bagi. Tapi dia tak dapat hidayah daripada Allah Taala. Dia mensyirikkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka dia telah meruntuh asas agama Islam. Yang pertama, iaitu syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Allah tak akan maaf. Allah tak akan ampun dosa syirik. Allah ampun dosa-dosa yang lain siapa yang dia nak. Innallaha la yastaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru duna zalika liman yasha. Allah tak ampun dosa syirik. Orang syirik dia kena mengucap balik asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Dia orang Islam beramal syirik habis amalan dia. Untuk masuk Islam balik dia kena ucap asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, Islam semula, habis buku dia kosong. Adapun orang buat dosa lain, dosa mencuri, dosa membunuh, dosa berzina, dosa minum arak, dia berdosa. Tapi Allah SWT, kalau minta ampun sungguh-sungguh, Allah SWT mengampunkan dosa dia. Kosong. Itu bahaya syirik. Lalu disebutkannya satu persatu hingga akhir. Sebagaimana dalam hadis tersebut. Maksud menyembah Allah ialah mengerjakan ibadah kepadanya dengan ikhlas. Maksud menyembah Allah, kata Imam Nawawi, ialah mengerjakan ibadat kepadanya dengan ikhlas. Benda ikhlas tu, iaitu dengan perasaan dan jiwa tauhid. Ikhlas sini ni ialah dengan perasaan dan jiwa tauhid, yakni mengesakan Allah yang tiada sama sekali dicampuri oleh sebarang maksud yang membawa kepada sekutu dengan Allah. Tauhid-tauhid ini ialah taduk. Siapa yang bagi makan? Allah. Siapa yang bagi hidup? Allah. Siapa yang bagi rezeki? Allah. Ar-Razzaq, At-Tawwab, Ar-Rahim. Nama-nama Allah. Tapi kita macam ada juga mana sebab dia yang bagi kerja tokeh kita, yang bagi duit tokeh tu sebab je, yang bagi rezeki tu Allah Subhanahu Wa Taala. Allah lembutkan hati dia, ambil kita kerja dengan dia gitu. Cuma cuma ada orang tak baca gitulah, dia baca direct.
Dan inilah pula yang menjadi hakikat bagi sesuatu amal baik yang dikerjakan. Maknanya, yang pertama, asas dia, dia tauhid kepada Allah. Asas tauhid itulah menjadi hakikat bagi suatu amal baik. Amal baik yang dikerjakan dan segala ibadat yang menjadi dasar rukun Islam. Sebagaimana yang diterangkan di atas, mestilah dilaksanakan atas asas tauhid dan ikhlas. Tauhid dan ikhlas. Amal baik. Amal baik. Orang susah kita bagi duit. Amal baik. Muhammad bin Abdullah, dia tengok orang susah, dia bagi duit, boleh pahala. Acong yang tak Islam, ada acong Islam. Mungkin acong Islam. Sebab dia tak tahu nama dia. Boleh? Ada apa? Acong yang tak Islam. Dia tengok orang susah, dia bagi duit juga. Tak boleh pahala. Tak boleh pahala. Dah kan sama kan? Kan? Muhammad bin Abdullah bagi 1,000. Acong bagi 1,500. Acong lebih baik daripada Muhammad dalam bab pemberian tu. Muhammad boleh pahala, acong yang tak Islam tak boleh pahala. Sebab apa? Sebab acong tak ada asas. Tak ada base. Nak tak mana? Ada. Habis hilang. Muhammad bin Abdullah, asas dia ialah dia mentauhidkan Allah Subhanahu Wa Taala, tidak mensyirikkan Allah Taala, ada walaupun sikit amalan dia. Itu penting, penting. Mana situ asas penting. Sebab tu kita dalam bab akidah tak boleh kompromi. Dalam bab ibadah ada orang ni level dia tinggi dah. Ya. Dari situlah asas mengapa Allah Ta'ala memasukkan amal-amal yang baik, sembahyang, zakat, puasa, haji yang dibuat kemudian selepas ta'budallah wala tusyriku bihi syai'a. Kamu sembah Allah, tak syirik kepada dia dengan sesuatu lain. Asas, lepas tu mari sembahyang, mari zakat, mari puasa, mari haji. Semua tu boleh pahala sebab asas dia tauhid. Wallahu a'lam bisawab. Yang pertama itulah dia, iaitu asasnya tauhid dan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala. Barulah amalan itu dikira oleh Allah Taala. Orang yang beriman dia beramal soleh, amal soleh dia itu ikhlas, boleh pahala. Walaupun sikit. Belum sikit. Orang yang beramal soleh ikhlas tapi dia tak ada tauhid, tak boleh pahala. Jadi asas penerimaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada amal, amal yang boleh masukkan ke syurga dan menjauhkan ke neraka tu dua. Dua. Yang pertama tauhid, yang kedua ikhlas kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wallahu alam. Yang kedua, pintu-pintu kebaikan. Tengok berada depan pula insya-Allah. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Subhanakallahumma bihamdik أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.